Okay, dah start juga kan? Alright. Thank you, honey. Okay. Okay, kita sambung. Siapa yang nak baca BMC dia untuk tahun 2024 ni? Hani boleh. Boleh, boleh. Silakan, honey. Dekat ni. Tapi kalau jap. Nak share screen ke? Kalau Hani record kan. Lepas tu Hani share screen tu dapat Boleh? juga. Dapat, dapat. Okay. Hani share. Okay. Kita berapa orang sekarang? 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 orang. Tengku semua dah masuk ke? Jauh. Kan tadi keluar kan? Takut tak masuk balik sebab kita tak bergambar lagi tau. Nanti ingatkan eh. Belum masuk lagi. Ya. Yeah. Nampak tak? Nampak nampak. Cantik cantik jelas. Cik, tadi Maybe. show sama dengan Sal ke dia punya format? Canva. Sama. Oh, okay. Tak apa, sama pun okay je. Ani punya. Hah? Wow. Ani Itulah punya. wow. Okay, Hani, boleh mulakan sekarang. Okay, hai semua semua. Tuan BMC Ani. Waalaikumsalam. Okay. Value proposition untuk Honeypot Collections adalah mulia Muslimah Korean design lah. And ada two in one wear concept which is ada cardigan and also blouse. Kita tak fokus on satu benda je. And that kind of baju boleh pakai dua tiga jenis style. Lepas tu value yang lain adalah modest minimalist design. Okay, kita tak go to design-design sangat menyelah lah warna dia. Sebab kita fokus on kelembutan, nampak sopan. High quality fabric, material is non-heat fabric maksudnya sebab dia tak panas walaupun kita nampak as cardigan tu biasa orang akan rasa cardigan tu panas tapi sebenarnya tak panas pun. That's why high quality material. And then macam kita belajar kat BMC hari tu tak seandainya kita ada belajar the value proposition ada pesaing bisnes semua kan. Ya, betul. Jadi Hani ada masukkan pesaing bisnes Hani warna biru tu adalah petik kita orchid.co dengan The Roller Shop. Oh, Itu okay. pesaing lah. And kelemahan produk Hani ada satu size sahaja. Free size on. Okay, one size je. Lepas tu untuk Free customer size sample. je lah. Free size je. Muat S sampai L. Majority. Oh, okay. Okay. Lepas tu untuk yang kedua customer segment which is woman yang age between 18 to 28 years old. Tapi sebenarnya itu yang Hani fokus. Tapi sebenarnya ramai je yang macam umur 35 ke atas sebab ibu-ibu dia suka pakai longgar-longgar kan. Jadi those Yang lurus-lurus. those yang dah jadi ibu pun yang 35 and above pun 30 and above pun ada juga pakai baju Honeypot. Lepas tu and of course women. Hani fokus customer segment Hani dekat Kuala Lumpur, Selangor dengan Terengganu sebab throughout Hani buat bisnes ni memang ini adalah tiga negeri yang banyak membeli lah. Hani tak tahu Oh, kenapa. okay. Tapi maybe faktor adalah beberapa faktor cuma Hani tak dapat nak detect lagi kan. Tapi ini adalah tiga negeri yang agak top lah. And then customer segment Hani adalah seorang yang suka dress longgar-longgar dan nampak sopan. Cumanya masalah dekat sini sebab dia available one size. So Hani tak boleh nak buat customer segment tu untuk pakai apa lebih daripada saiz L lah macam yang Hani kata tadi tu kan. Okay. Dapat tak? Dengar kan? Dapat, dapat. Dengar, dengar. Okay. Untuk channel pula, Hani ada sebenarnya Hani online lah, totally online. My fully online. Ada website, Hani Collections. Kalau Google tulis Hani Collections je. Facebook page ada juga Hani Collections. Instagram, Hani Collections. Twitter, Hani Collections ataupun Hani HQ. And also WhatsApp. Apa konten untuk apa ni? Huh? Honeypot. Okay, pot tu ambil daripada sebenar apa? Pot is
macam pasu bunga ataupun pasu bunga. Jadi bila honey, Lubuk lah, contoh macam lubuk lah macam tu eh. lubuk kawasan honey macam tu lah. Okay. So honey pot macam tu. Macam bila dengar awal-awal dengar honeypot tu kan rasa macam eh mesti jual pasu ni lah. Macam tu. Macam tu tau. Dia macam kawasan lah. Macam tu. Okay. Lepas tu customer relationship, macam yang ni faham customer relationship ni macam mana kita jaga customer ni lah yang sedia ada ataupun yang bakal ada nanti. So Hani adalah someone yang fast and friendly reply, and also siapa dos yang membeli free delivery untuk RM150 dan ke atas, tapi bagi semenanjung sahaja. And then setiap kali purchase ada voucher yang Hani akan masukkan dalam beg ataupun parcel tu untuk RM5 off untuk next purchase. Kalau dia beli dan dia tunjuk kad tu, dia boleh dapat RM5 off. And Bagus bagus. itu cara Hani jagalah. And also Tarik pelanggan kan untuk betul. pembelian seterusnya. Betul. Lepas tu analyze customer feedback tu biasanya Hani dalam 3 bulan sekali. Yang ni jarang sekali lah ni buat, tapi Hani akan tanya in WhatsApp dia, just in case ada apa-apa tak yang perlu improve ataupun minta dia punya OOTD dah, OOTD ke belum. Untuk Hani jaga dia, macam kita nak buat customer ni jadi macam kawan rapat kita. And ada je daripada first day Hani, first week Hani berniaga sampai hari ni, apa, keep in touch dengan Hani sebab kita jaga macam ni. Lepas Bagus. tu, untuk revenue stream, revenue stream yang Hani faham adalah benda yang kita apa, kita jual pakaian. Hani jual pakaian tapi Hani ambil revenue stream daripada benda yang lain. Contohnya macam Hani ada charge untuk gift box set. So those yang nak purchase macam birthday gift ke apa, dia akan ambil gift box set ni tambah RM RM10 je. Macam tu. So daripada situlah Hani punya revenue stream. And then dropship annually fees, Hani charge RM29 setahun untuk dropship sebab walaupun kita rasa macam dia tolong berniaga, tapi sebab Hani provide semua benda untuk dia, dia tinggal post je. Okay, and then also rattan bag dengan belt tu sebab kita accessories. Basically, Hani kan fokus dekat clothing kan, pakaian. Tapi sebab Hani nak ada revenue stream tu, jadi Hani buat rattan bag tu dengan belt. Accessories lah. Yang boleh pakai bersama dengan baju-baju yang Hani keluarkan ni lah. Lepas tu, Wow, okay. Menarik. untuk key resources adalah benda macam permulaan sumber lah, macam mana Hani nak jaga bisnes. Jadi Hani buat tangible dengan intangible. Sebab Hani macam confused sebab kalau belajar dengan coach rasa macam eh ada ke tangible, tapi Hani letak je lah kat sini kan. Lepas tu okay, Hani letak sebab produk employees laptop and camera, tangible benda yang kita nampak, yang boleh kita sentuh and ada. Intangible ada software, communication skill dengan capital tu lah. Software tu sebab Hani menggunakan apa, software-software untuk edit video, untuk edit gambar dan sebagainya. So kalau tak ada key resources yang ni, maybe Hani tak boleh nak jalankan perniagaan lah. Betul. Betul. Lepas tu key activities. Key activities ni, research and development ni hari-hari Hani akan buat sebab kita instead of nak bagi improvement dekat Hani punya business, Hani akan cari juga benda yang boleh bagi development dekat business ni. Perkembangan, nak bagi dia berkembang dengan elok. Production is every day juga sebab bila ada order, kita post. Bila kita nak buat marketing, kita akan buat video dan sebagainya. Marketing content and ad marketing and content creation tu lah. Selling and buying every day berlaku. Customer service, yes. Juga dan financial activities lah. Ambil kira cost, keluar duit masuk dan sebagainya. Lepas tu untuk key partners, which is apa, kita punya yang menyokong bisnes ni kan. Hanya ada beberapa kat sini. Naila Fashion, YesStyle, TN Global, EasyStore, EasyParcel ni adalah benda yang kalau website menggunakan EasyStore,
Kalau easy parcel, kalau Hani post barang, Hani akan guna easy parcel. Sama juga dengan JNZ. Visa adalah untuk penggunaan dropship. Dulu Hani pakai dropship. Dulu apa Hani pakai dropship tau. Hani pakai Visa untuk fokus dekat dropship. Tapi Hani dah upgrade. Tapi Hani Hani letak dekat sini sebab Hani nak bagi tahu yang Visa ni sebenarnya untuk newbie yang kalau nak ada sistem dropship yang sangat bagus, boleh pakai BZ. Boleh pakai BZ ni. Sebab memang friendly lah untuk Hani. Hani suka sangat. Tapi sebab Hani dah upgrade pada website lebih proper. Jadi BZ ni Hani dah stop. Dia dah stop. Okay, untuk last kali adalah cost structure. Cost structure ni benda yang Hani keluarkan cost lah, cost permulaan dan cost yang sedia ada sekarang is marketing and advertising which is Hani guna FB ads, TikTok dan sebagainya itulah dekat social media platform. Commission and wages tu sebenarnya bila dropship ada order daripada dropship kita akan charge at least 7 hingga ke RM14 untuk setiap order. Dia depends on kalau baju tu dia ambil sehelai ataupun seluar sehelai then RM7 commission dia. Tapi kalau dia ambil yang jenis set then it will be 10 or 14 macam tu. Oh, okay. Lepas tu website maintenance sebab macam yang apa Hafiz ada bagi tahu dalam group kan, dia kata dia ada buat website boleh dapat below RM200 something yang macam tu and boleh RM100. Tapi sebab Hani fresh, sebab Hani dah bayar website untuk 4 tahun dengan harga RM2,800 setahun. Jadi Hani rasa macam Tahun membayar 2000. setahun RM2,800. So dengan tax semua RM3,000 lah. Kali Oh, ikutkan okay. sekali. So around 3,000 untuk setahun bagi website maintenance je. Jadi Hani memang fresh sangatlah sebab bila Hani nak tukar kepada Hafiz punya method tak boleh sebab Hani punya domain tu dah dijaga. Kalau Hani nak maksudnya kalau Hani nak domain Hani yang kalau macam tadi Hani kata kalau search Google Hani pot je dah keluar kan. Hani kena bayar company Easy Store ni untuk dapatkan nama Hani pot tu. Tapi sebab Hani rasa macam dia akan charge mahal, Easy Store ni confirm akan charge mahal kalau Hani nak. Jadi Hani stay je lah. That's why Hafiz cadangkan untuk those yang ada website dah ada domain dia stay je. Tapi yang baru nak buat, Hani rasa siapa-siapa yang belum ada website dan bakal nak ada website, belajarlah elok-elok. Jangan jadi macam Hani lah. Sebab dulu kita tak ada pendedahan pasal benda macam ni. Jadi Hani hanya pakai developer yang sedia ada lah. Tapi sekarang sebab kita dah ada networking dan sebagainya, jadi gunakan kelebihan tu lah. Untuk Hani lah. Hani sampai hari ni pun Hani rasa menyesal lagi. Tapi tak apa. Sekarang yang Hafiz punya tu berapa? Dia ajar ke? Hafiz punya dia ajar. Hafiz punya dia Hafiz dia ajar macam mana nak buat website dan website tu coach sebenarnya harga around 100 setengah 200 macam tu je. Kita buat sendiri website tu macam ini pun sebenarnya walaupun Hani bayar kepada developer RM3,000 tapi Hani buat sendiri juga. Hani kena masukkan gambar, Hani kena update details dan sebagainya, harga kos baju dan sebagainya. Link-link pun Hani yang kena buat sendiri sama je. So baiklah daripada kita bayar dekat developer, baik kita buat sendiri website semua ni. Seperti yang Hafiz Jadi bagi tahu. lebih tu sebulan ke setahun? Oh, memang lifetime. Lifetime. Oh. Sebab tu Hani kata Hani menyesal sebab Hani setiap tahun Hani kena renew RM3,000, RM3,000, RM3,000. Tapi Hafiz punya RM3,000 tu bayar bulanan ke? Installment ke? Tak. RM3,000 tu Hani bayar setahun terus. Kalau bulanan dia akan jadi mahal sikit. Oh. Dia Okay, akan itu jadi berapa tahun dalam dah pilih? RM4,000. Dah sebab bisnes ni dah almost 5 years. Jadi hampir 5 tahun dah lah Hani pakai website tu. Allahu Akbar. So berapa ribu dah kan? Secara Betul-betul. tapi itulah siapa yang nak buat website tu cuba belajar dengan Hafiz kan bila dia nak buka kelas dan sebagainya. Daripada jadi macam Hani bayar dekat developer at last terikat sebab Hani nak domain tu coach. Hani nak nama Hani pot dekat Google tu. Sebab kalau Hani nak balik Hani kena bayar developer tu. Maybe
dia akan charge 100,000 ke maybe. And okay, sambung untuk cost structure tadi, selain daripada website maintenance tu ada packaging and shipping. So basically macam tadi, gift box tu memang orang charge kalau nak kotak dan sebagainya. Tapi kalau orang tak ambil untuk gift box set, Hani akan letak juga dalam ziplock tau, yang proper, yang cantik. So benda tu dikira sebagai kos jugalah untuk Hani. And last kali discount card ataupun promo card ke something yang macam tu, which is yang macam ni. Untuk student, Hani letak, Hani bagi discount card lah. Kalau Hani pergi buka booth dekat mana-mana universiti, Hani akan letak discount card student dekat depan booth tu, so that student tu boleh ambil. And then bila dia nak purchase, dia dapat discount RM7 macam tu. Wow, okay, menarik, So, menarik. itu je lah BMC yang ni. Okay, Alhamdulillah. Terima kasih, Hani. Okay, next. Siapa pula? Saya ke saya? Okay, boleh, boleh. Silakan, silakan. Mana? Ah, Hani boleh end sharing dulu? Ah, okay. Mana-mana saya tadi? Salah, eh? Okay. Sekejap, kita tak tangkap gambar lagi tau. Boleh tak buka buka kamera dulu? Saya nak screenshot attending kejap. Jadi takut terlupa. Ah, like. Okay. Umi, Syasha, tolong, tolong. Kan tengah busy kerja tu. Sekejap ya, saya screenshot dulu. Encik Ah, Syasha coach. seorang. Ah, Ya, okay, dulu okay, okay. aja. Ya, tunggu Syasha seorang. Wow, kat dalam kedai ke tu, Umi? Oh, tengok sikit kedainya. Nak tengok dari dalam. Dalam dulu, lepas tu luar. Dari sini, alamak, boleh sikit sebab lama tak kemas. Yelah, tak apa, tak apa. Cantik, cantik. Eh, macam ni. Oh ni. Ah, ni daripada luar. Ah, yang tu partner saya. Tengok sikit muka partner. Eh. Hai partner Umi. Oh. Ni kita ajar nasi kandar. Jual nasi kandar hari ni. Okay. Kalau dekat cabangan yang baru ni kita jual nasi kandar. Yang dekat Oh, fakulti siapa yang kita buat. masak? Yang ni pun kita outsource juga doktor pula. Kot. Kita Ya, outsource besar. juga. Oh, maksudnya orang lain yang masakkan. Untuk sementara waktu orang lain yang masakkan. Tapi kita orang tengah cari juga chef untuk masakkan. Sebab kita ada central kitchen cuma tak pakai lagi. Wow, makin besar ni dia punya bisnes ni. Alright, thank you, Mi. Kami pun. Cantik kedai. Okay, sambung dengan. Okay, kita tengok gambar. Senyum sikit. Senyum sikit. Buat good. Alright, satu lagi. Buat apa pula? Mini love pula lah. Mini love pula. Alright. Kejap saya guna phone pula. Nak dekat guna phone sikit. Buat video eh. Nak cakap apa ni? Hai semua. Oh, hai. Hai, Kaj. Muka paling Ah. besar ya muka ni. Apa dia? Apa dia? Muka ni rasa macam muka paling besar kat situ. Sebab dekat kot, dekat dengan Dekat. Alright. Okay, kita sambung kelas kita. Tadi dengan Sarah eh. Sarah. Okay. Tengku mana? Kita tak dapat masuk link tadi eh. Kena mention kot dalam group. Saya dah mention. Dia tak masuk. Tak apalah. Jagi, Saya kalau tak dia tahu masuk. kenapa dia mensatu.
Itulah. Okey, kita Ha. teruskan, teruskan kelas. Okey, Sarah. Apa ke kau? Es krim ke? Ah, ya. Tak. Ah, belum, belum. Tak nampak lagi, tak naik lagi. Okey. Ah. Okey, cantik. Tak nampak dah. Okey. Jadi saya present satunya PMC untuk value proposition. Saya menekankan apa buah tempatan yang merupakan ikon negeri Terengganu iaitu melon manis Terengganu. Lepas tu buah tu mestilah manis, segar dan rangup. Saya perlu memastikan dari segi SOP lah yang tu. Maksudnya SOP yang betul dan juga cara kaedah saya untuk mengekalkan kesegaran tu mungkin saya perlu apa saya perlu tahu tempoh tempoh yang ideal untuk saya harus melon. Lepas tu saya perlu mendapatkan apa persijilan mind cap. Tapi saya dah dapat apa persijilan mind cap tu. Lepas tu untuk value proposition dah, lepas tu customer segment saya lelaki dan perempuan yang berumur 20 hingga 60 tahun. Tapi sebenarnya itu customer segment. Tapi kalau saya punya consumer sebenarnya daripada kanak-kanak yang dah boleh consume makanan pun dah boleh makan melon tu. Lepas tu, lepas tu customer yang minat dengan buah dan inginkan buah melon yang fresh dan manis. Lepas tu dia sukakan tekstur yang rangup dan manis. Sebab ada sesetengah orang dia tak suka tekstur yang rangup. Ada setengah orang dia tak suka manis, dia suka biasa je. Jadi saya fokus pada yang memang suka manis dan rangup. Contoh kalau di Jepun, melon melon di Jepun dia tak crunchy macam melon melon manis Terengganu sebab orang Jepun dia tak suka crunchy, crunchiness. Dia suka yang macam soft macam honeydew macam tu. Okay. Yeah, mostly, jadi mostly Malaysian memang suka yang crunchy. Okay, seterusnya channel. Jadi channel okay, channel. Okay. Channel premis atau kebun. Maksudnya customer akan datang direct pada ke kebun lah untuk membeli. Ianya fizikal lah eh. Fizikal. Fizikal. Lepas tu media sosial, Facebook dan juga WhatsApp. So far Facebook, WhatsApp, Instagram. Lepas tu website ni tahun ni insyaAllah saya sebenarnya nak belajar dengan Hafiz buat website. Cuma website yang Hafiz punya tak ada gateway. Jadi website apa ni yang Hafiz apa ada tak clear. Dia tak ada payment. Maksudnya kita tak boleh buat jualan dekat website yang Hafiz punya kan. Oh, tak ada payment gateway. Payment gateway dia tak ada. Jadi saya tapi saya still rasa website ni sangat berguna sebab dua hari lepas saya dapat apa panggilan daripada kiranya penjual buah lah. Dia nak beli buah banyak dalam 200 kg. Lepas tu saya tanya macam mana dapat apa nombor saya ni. Dia cakap dapat daripada Google. Dia Google je. Dia Google melon manis Terengganu. Lepas tu sebab saya ada buat apa Google site. Google site ke apa saya lupa nama. Yang ada kalau orang search dia keluar location tempat kita tu. Lepas tu saya rasa macam melon manis Terengganu ni kurang lagi. Dia tak ada, setakat ni tak ada lagi website. Macam ada syarikat yang dah buat tapi kurang. Masih, maksudnya orang mencari tapi tak tahu nak cari kat mana. Jadi saya rasa platform website ni sangat berguna lah untuk orang yang memang nak jadi nak apa nak beli secara bukal ataupun mungkin dia orang nak apa nak jual balik macam tu ataupun nak buat produk dia orang ke macam tu lah. Jadi saya boleh jadi orang tengah lah. Jadi saya boleh pergi ke kebun sebab saya tahu kebun kebun dekat mana, saya tahu kebun orang lain dekat mana, saya tahu bila dia jadual dia orang. Jadi saya tahu bila dia orang hapa. Jadi saya boleh jadi orang tengah antara kebun-kebun orang petani lain dengan penjual dengan buah macam itulah. Lepas tu untuk revenue stream saya yang inilah yang saya bagi tahu
kalau boleh pembekal balance antara petani dan juga peniaga. Sebab saya rasa mostly petani dia tak ada ilmu atau tak ada kepakaran dalam bidang apa marketing ni lah secara online. So dia orang jual secara offline. Jadi saya nak menjadi apa orang panggil pemangkin lah, pemangkin macam tu lah, yang menggerakkan mainland ni dengan skala yang lebih besar lah saya rasa. InsyaAllah. Amin. Amin. InsyaAllah. Amin. Jadi saya juga nak jadi apa, saya jadi stokis Wani, Wani Snack. Lepas tu saya sekarang ni tengah apa bercadang nak masukkan Wani Snack ke pasar raya. Jadi saya rasa kalau masukkan ke hypermarket lagi mudah lah. Saya tak perlu buat marketing apa, macam tak perlulah marketing sangat. Saya cuma letak je produk saya tinggal, lepas tu saya restock lah macam tu. Untuk Wani Snack. Lepas tu key resources saya adalah premis itu sendiri yang menghasilkan pellet. Dan juga kebun, bagi saya kebun orang lain pun adalah saya punya key resources juga kalau saya jadi orang tengah. Lepas tu pekerja yang terlatih, geran dan juga pembiayaan. Lepas tu key activity, peralatan untuk salah pekerja tu. Betul. Kena masukkan sekali tau. Habis senang. Okay. Jadi sistem saya kira sekali lah. Ya, yeah, kira sekali. Wi-Fi internet masukkan. Kalau saya pakai IoT ke kiranya sekali? Ya, yeah, IoT pun sekali. Okay, baik-baik. Masuk anda, resources. Ya. Yeah. Misi-misi tu masukkan sekali dalam key resources juga. Lepas tu key activity penyelenggaraan sistem mitigasi pemasangan greenhouse, semai tanam tuai pokok, penjagaan pokok mengikut SOP, pembersihan ladang yang optimum sebab yang ni memang penting. Maksudnya pembersihan ladang tu yang menunjukkan image kita lah sebagai petani. Lepas tu dari segi pemasaran. Pemasaran tu bagi saya lebih kepada online marketing lah. Lepas tu saya punya key partner adalah pihak tekun. Saya sebenarnya nak buat pembiayaan dengan pihak tekun. Tapi bukanlah besar lagi lah, sebabnya saya rasa kalau buat pembiayaan dengan pihak tekun dia akan ada banyak lagi advantage yang dia bagi. Macam kelas ataupun gerai-gerai lain lagi. Lepas tu jabatan pertanian sendiri, pembekal peralatan mitigasi. Lepas tu rakan usahawan tani yang lain sebagai tujuan untuk pertukaran ilmu dan bantuan stok. Lepas tu PUMV dan juga tip pemekasa. Jadi saya punya lepas tu last kali cost structure. Okay, cost structure modal awal adalah dalam 20K. Sebenarnya lebih. Tapi saya letak 20K. Lepas tu Yang mana yang 20K? Cost structure. Okay, modal awal, modal untuk set up sistem. Okay, lepas tu pembelajaran bulanan 500. Jadi kalau 3 bulan saya menanam tu dalam 1,500 lagi. Untuk satu musim 1,500. Lepas tu gaji bulanan dalam 2,000. Yang ni termasuk kalau saya buat side income lain lah. Okay. Cuma tambahkan sikit Sarah untuk kos langsung dan kos tidak langsung tu. Kos langsung, kos tidak langsung. Masukkan ke bawah kos structure ni juga. Tambahan. Okay, baik. Okay, coach. Terima kasih, Sarah. Okay. Terima kasih, coach. Okay. Kita punya time ni kacau lah. Nakilah. Tak pula, kan? Sebelum ni okay je kita buat direct. Tengku dah ada. Boleh tak kita buka screen, buka kamera? Kita tengok gambar lagi sekali. Kesian Tengku tak ada tadi. Boleh, eh? Boleh, eh? Sekejap, saya nak tangkap gambar lagi sekali. Okey. Tengku, sekejap lagi kita keluar. Kena masuk link baru pula tau.
Sebab hari ni Zoom buat hal lah. Saya punya limit dah. Over limit. Okay, senyum. Okay, sekali lagi. Satu lagi, satu lagi. Senyum. Guna phone pula. Video, video. Video. Cakaplah apa pun. Kamu dah cakap apa-apa? Semangat, semangat. Semangat. Dengar ada. Alright, okay. Dah video dah settle. Lagi 7 minit ni kita nak keluar balik ni. Sambil-sambil tu siapa yang nak sambung BMC? Tengku ke? Tahu tak kata hilang sekejap lagi. Boleh Tengku? Ke ada yang siapa-siapa perlukan urgent nak buat BMC? Nak present dulu? Tengku? Saya nak drive ni, saya nak drive. Boleh, boleh. Saya nak. Okay. Boleh present, present. Pasal nanti kalau macam kita ter-end sendiri, saya buat link baru, kita masuk link baru tau. Sambung. Boleh? Saya nak COD sekejap tadi. Oh, bila sekarang ke nak COD? I should try. Okay, okay, tak apa, tak apa. COD dulu. Okay. Dah tu siapa yang nak pretend sekarang? Aisyah boleh? Boleh Aisyah, silakan. Boleh. Tapi macam mana share screen dah? Dekat button bawah tu ada ada button share. Saya dah multiplekan dia. Semua orang boleh share. Kita orang off ke dah ke? Betul ke? Betul, betul. Dah nampak. Oh, cuma rotikkan. Okay. Buat full screen boleh tak? Yang screen tu kan? Nampak ke? Nampak tapi kecil lah sikit. Okay, sebab kat phone je. Oh ya, yeah. Okay, okay, okay. Boleh, boleh. Tak lah, kalau tak nampak Aisyah zoom kan dia. Jangan risau. Alright. Aisyah try eh, sebab kita kelas lain kan. So tak tahulah, takut information tu berbeza sedikit. Okay, so untuk business Aisyah iaitu nama yang diberi, The Bites Bakery. Okay, untuk value proposition, speciality kita orang lah, homemade baked goods, which is semuanya homemade lah. And freshly baked upon request. Aisyah tak ada buat yang ready-made. Orang order baru Aisyah buat. So, basically semuanya fresh lah. Dengar ke? One minute. Mana tu? Okay, okay. Dengar kan? Dengar, dengar. Okay, sambung balik eh. So, okay. Lainnya, our value proposition, our own special recipe, yang mana fokus kita maintaining the best quality baked goods. Our strong point is not too sweet and suitable for all. Biasanya orang akan cari benda yang kurang manis, macam ramai yang nak order untuk jamuan budak tadika, atau orang tua sekalipun, suitable for all. Sebab memang not too sweet. Our main focus untuk resepi Aisyah. And then, our value proposition, variety of baked goods with variety of flavors and toppings to choose. Kita juga ada festival promotions. Usually like 2 kotak RM50. Okay. And fast and minimum charges for delivery. Boleh order pagi, kita hantar terus petang. We accept order every day and accept last minute order. Accept any special request for wishes notes, surprise delivery ke. And very easy. You stay home, order and get dessert. Get dessert. No minimum orders. Biasa sebab ada ramai juga customer yang tanya, boleh ke nak order sekotak je? Boleh ke nak order RM5 je? Boleh ke nak order RM10 je? Boleh. So that's our value proposition. No minimum so, order, order je. Order itu charge macam mana kalau orang order sikit? Sama je. Sama je. Okay, 3 ke RM5 biasanya Aisyah ambil berdekatan. Maksimum memang RM5 je, Aisyah tak pernah charge lebih.
Oh, okay. Aisyah, so dia naik kereta ke motor? Both ikut kesesuaian. So, kalau macam upah randa macam mana? upah randa kita ikut harga randa lah, kita akan bagi tahu customer lah. Oh, okay. Berapa selalunya berapa estim anggarannya tu? Tak lebih daripada RM8 pun. Ah, okay. Okay, and lastly, cheaper compared to others lah. Harga yang Aisyah buat memang harga rahmah lah. Wow, menarik ni. Dengar So, ramah je kan, menarik lah. okay, untuk second, customer segments. Betul ke customer segment? Customer segments Yang lah mana? kan? Segment, betul? Customer segment, betul? Okay, customer segments, target customer lah kan? Communities of Sungai Petani, sebab Aisyah duduk Sungai Petani. So, every area of Sungai Petani Aisyah cover je. And office workers, sebab diorang busy kan, diorang tak sempat buat apa-apa. Government workers, including teachers, nurses and others. Mostly diorang ramai kawan. So, bila diorang nak order, diorang order lagi. So, a quite good target customer lah. And then, children, adults and senior citizens, all age, selalu beli, boleh consume. Memang target customer Aisyah. Visitors of Tasik Darama Perdana, sebab Aisyah buka cake booth dekat situ. So, ada direct consumer. Yang tak tahu pun tiba-tiba tahulah kat situ kan. And people who have ceremonies and celebration, macam ada potluck, birthday parties, anniversaries, etc. Okay, next, channels. Untuk channels, ada direct sales, which is I open desserts booth on weekend. And then online sales, posting on social media and then orang order, Aisyah hantar. Ada juga vendor facilitated sales. Aisyah provide produk Aisyah dekat other vendor. And ini target untuk 2024 lah. Belum buat lagi. Collaboration with local eateries and restaurants. Macam nak supply juga dessert dekat restoran-restoran terdekat lah. Okay, bagus. And other than that, dia buat banting, banners and dah buat business card. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Belum ni tak ada. Cok dah ada ke Cok? Ya? Yeah? Cok dah ada dah. Okay, alright. Okay, next, customer relationships. Untuk customer relationship, kita offer affordable price lah untuk local community sebab kita tahu kita berada di luar bandar. Jadi harga rahmah tu sangat penting. Okay. And we also provide loyalty rewards. Siapa yang order banyak kali, sesekali Aisyah akan provide free delivery atau giving extra